Sejarah negeri Pahang mencatatkan pada 29 April tahun 1894 Masihi, beberapa orang pahlawan Pahang yang diketuai oleh Datuk Bahman telah sampai ke negeri Terengganu untuk berjumpa dengan seorang tokoh agama yang masyhur, iaitu Engku Said Paloh atau lebih dikenali sebagai Tokku Paloh. Kedatangan para pahlawan Pahang ke Terengganu adalah untuk mendapatkan nasihat daripada Tokku Paloh serta perlindungan daripada Raja Negeri Terengganu iaitu Sultan Zainal Abidin III daripada pihak berkuasa negeri Pahang setelah berlakunya beberapa siri penentangan daripada mereka orang-orang besar Pahang terhadap campur tangan pihak Inggeris di dalam pemerintahan negeri Pahang. Semasa berada di Terengganu, Tokku Paloh memainkan peranan utama dalam membantu dan membakar semangat para pejuang Pahang supaya perjuangan mereka dalam menentang campur tangan Inggeris diteruskan dan tidak diberhentikan begitu saja, kerana perjuangan mereka adalah satu jihad di dalam agama Islam. Menurut catatan Azhar Rahman di dalam bukunya Siapa Sebenarnya Tok Guru Peramu, semasa berada di Terengganu, Datuk Bahaman serta para pengikutnya sempat mempelajari ilmu agama serta ilmu peperangan daripada Tokku Paloh. Mereka juga dihadiahkan beberapa senjata perang, khususnya kepada Datuk Bahaman, iaitu sebilah keris yang diberi nama Kilat Senja dan sebilah pedang yang diberi nama Jalak Lenting. Kisah ini diperkuatkan lagi dengan catatan daripada Hugh Clifford, selaku residen Pahang ketika itu, yang telah datang ke negeri Terengganu untuk memburu Datuk Bahaman, Tok Gajah, Mat Kilau dan beberapa orang pengikutnya yang telah diisytiharkan sebagai pemberontak oleh pihak Istana Negeri Pahang. Menurut kajian Profesor Dr. Jelani Harun di dalam bukunya Zainal Abidin III, terdapat catatan daripada Hugh Clifford yang melaporkan bahawa para pahlawan Pahang itu telah diberikan oleh Tokku Paloh iaitu sebuah tangkal azimat sebagai alat perlindungan dan kebal daripada peluru musuh. Tokku Paloh juga menghadiahkan sebilah pedang ataupun parang yang bertulis ayat-ayat Al-Quran kepada mereka ketika mereka kembali semula ke Pahang untuk berjuang.